Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahun ini akan berakhir dan kita akan memasuki tahun 2021. Jadi sebelum kita melangkahkan kaki kita ke tahun 2021 ini, Yayasan Basmi Kemiskinan dengan keseluruhan warga kerjanya ingin memaklumkan bahawa pada tahun 2021 ini usia YBK ialah 31 tahun. Dan pada tahun 2020 yang baru kita tinggalkan ini adalah tahun yang sangat mencabar, bukan saja oleh YBK tetapi oleh seluruh rakyat Malaysia, kerana kita terperangkap dengan musibah COVID-19 ni. Dan bermula daripada bulan Mac tahun 2020, YBK telah menggerakkan jenteranya bagi melihat di mana-mana perlu, di mana-mana penting untuk buat kerja top up, iaitu melihat atau memberi keprihatinan YBK kepada mereka-mereka yang sangat memerlukan bantuan segera daripada YBK. Alhamdulillah, karyawan kita dengan beraninya pada minggu pertama sudah pun terjun ke gelanggang. Waktu itu masih lagi bercempera lah kita panggil, dari segi undang-undang, siapa punya kuasa, polis punya kuasa ke rela punya kuasa, belum tentu hala. Tapi karyawan YBK sudah pun masuk ke gelanggang untuk menghantar makanan-makanan, beras, telur sekurang-kurangnya kepada mereka yang terperangkap dengan masalah ini. Dan Alhamdulillah, sehingga bulan 12 tahun 2020, kita telah berkesempatan menyampaikan bantuan untuk 13,570 orang, yang terdiri daripada 2,714 ketua keluarga. Ya, kebanyakannya di negeri Selangor dan ada juga di negeri-negeri luar yang berhajat untuk mendapatkan bantuan kita. Untuk tujuan tersebut, saya nak mengucapkan jutaan terima kasih pertama sekali kepada semua warga Yayasan Basmi Kemiskinan, para sukarelawan, dan kepada mereka-mereka yang sangat bersimpati, terutamanya industri yang telah pun bersama-sama dengan NGO mendapatkan juga bantuan-bantuan makanan untuk YBK menyampaikan pula kepada warga-warga yang menghadapi masalah ini. Jadi pada tahun 2020 ini tak ada banyak acara-acara yang kita laksanakan, melainkan acara-acara yang kita panggil prihatin kepada rakyat yang menghadapi kesulitan. Dan untuk maksud tahun 2021 ini, Yayasan Basmi Kemiskinan seperti yang kita sebutkan tadi mencapai umur 31 tahun. Maka saya nak mengajak kepada semua yang sedang menonton, kepada semua yang simpati kepada Yayasan Basmi Kemiskinan, kepada semua yang mengikuti Yayasan Basmi Kemiskinan sejak daripada tahun 1990, saya nak mengajak bahawa sesungguhnya pembasmian kemiskinan pada tahun-tahun yang mendatang ini lebih mencabar. Kerana kalau dulunya kita melihat kepada keperluan mengisi perutnya, tetapi kali ini bukan saja pengisian perut, tetapi yang lebih penting sekali emosi mereka. Emosi mereka, semangat mereka. Tuan-tuan tahu berapa ribu orang yang terpaksa diberhentikan oleh majikan, yang saya sebut terpaksa memberhentikan. Kaki tangannya dah bekerja 30 tahun, 40 tahun.
sudah pun mengabdikan diri kepada syarikat, tapi terpaksa buat. Terutamanya industri hotel misalnya. Tak ada orang duduk di hotel. Jadi, untuk membayar gaji, perlu ada pendapatan. Dan ini berlaku. Kita tengok penerbangan yang sangat hebat, seluruh dunia dia berjalan. Sekarang kita tengok pilot, kita tengok pramugara jual nasi lemak. Mencari apa juga ikhtiar untuk menentukan supaya survival hidup mereka tu dapat berjalan. Jadi oleh kerana itu, kita melihat perjuangan bukan saja YBK, bahkan negara menghadapi situasi ini memang bukan dalam cara berfikir yang biasa-biasa, tetapi memerlukan lonjakan cara berfikir dan norma baru yang mesti dibudayakan oleh masyarakat seluruh dunia, terutamanya di tanah air kita yang tercinta. Cuba bayang, saya dapat berita betapa banyak penceraian berlaku sekarang kerana suami isteri dengan anak-anak berada di rumah, melihat muka antara satu dengan lain setiap saat, hadap masalah budak-budak ni, kemudian ditimpa pula dengan kehilangan kerja, isteri pula tak bekerja. Dalam istilah Yayasan Basmi Kemiskinan yang lama tahun 1995, kita mengatakan kemiskinan terkejut, kemiskinan tiba-tiba. Inilah rupanya apa yang kita istilahkan pada tahun 1995, dia berlaku akibat COVID. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar keprihatinan industri, keprihatinan para usahawan, orang-orang kaya akan dapat dicantumkan jadi satu jamaah. Kerana kalau setiap orang pergi membantu begitu, dia tidak akan memberi kesan besar. Mari kita buat satu gerakan jamaah. Industri bantu, usahawan bantu, NGO yang macam kita ni membantu tenaga. Bagaimana kita harus membentuk satu task force yang dapat melawan gelombang ini bagi menentukan supaya satu norma kehidupan baru berlaku di tanah air kita yang tercinta.